Aduh, tak sabar ni nak keluar dah lama eh. Jangan. Jangan cakap macam tu. Ni semua rezeki. I'm so sorry. Rezeki. Tak apa, it's okay. I'm so malu. No, it's okay. No. Benda ni jangan malu. Sebab ini benda, ni semua normal. Ha, tak apa, rezeki. Kenapa tak buat lagi? Ada lagi tak? Dah habis. Saya, Wak. Lambat betul lah. Lama tunggu tau. Okay, jom. Astaghfirullahalazim. Tadi kat rumah tak nak berak. Dekat sini bawa kau punya bau. Busuk lah. Tak boleh tahan lah. Kenapa ni? Nasib baik lah bawa mas. Makan apa semalam ni? Astaghfirullahalazim.